Halo guys, selamat malam. Oke, sekarang nih saya dan Lazarus nak keluar sekejap. Kita orang nak beli buah. Terasa nak mengunyah-ngunyah malam nih. Tak tahu nak makan apa. So kita keluar pergi beli buah sajalah malam ni. Stay tuned guys. Lazarus, where you want to go? We go get food, buy for fruit. You want to buy fruit? Yeah. Okay, we go, okay? Okay. You go inside. Nyeh. You fell down, okay? Close the door. Let's go. Actually, tempat kita nak beli buah tu tak jauh sebenarnya dari rumah. Tapi kena pakai kereta jugalah. Tak naklah jalan kaki malam-malam. Tengok kawasan sini sempit. Kena slow-slow bawa kereta. Kita tengok kedai tu buka ke tidak. Kedai buah tu malam-malam macam gini, dia ada buka ke tidak. Jom kita pergi. Okay, ini dah masuk kawasan rumah Ayak Sebuyau. Kita orang dekat dengan masing-masing. Jom. Yes, Mas Ros. But everyone is turning off the light. Yeah, because it's night already. Of course, turn on the light. It's night. Harap-harap dia buka lah. Hey, cantik je, nak makan buah. Yes, ada buka guys. Saya boleh nampak dari sini. Kedainya ada buka. Faster. I want to go, kedainya dekat situ. Jom kita pergi. Jambu. Dek, ni 1 kilo berapa ni? Kilo 8, kilo 15. Ambil 1 kilo, Dek. Eh, what you want? Nothing. It here don't have apple. Yeah, I don't have apple. Okay. Dah sampai dekat rumah. Buah yang saya beli tadi. Kita try makan. Sedap ke tidak? Sedap. Manis. Ni buah apa ya? Buah leci. Leci kah? Longan kah? Longan ya. Tah, confused kong. Ah, susah.
Come, mommy open for you. Lazarus can open. You can open? Yeah. Okay. Kita dua beranak aja dekat rumah. Ayah bidik. Mungkin jumpa kawan-kawan dia. Joho cuti 4 hari. Cuti 4 hari guys, Joho. Daripada Jumaat. Jumaat, Sabtu, Ahad, Isnin. Cuti 4 hari. Hari ini kita orang duduk dekat rumah saja. Ada tadi pergi jalan-jalan. Ayah bidik bawa kita orang pusing-pusing JB. Dia kata boring duduk dekat rumah. Tu dia bawa saya dan Lazarus pergi jalan-jalan. Siang hari tadi. Malam kami baliklah. Lepas tu dia keluar lagi. Dia jumpa kawan-kawan dia. Tak apalah, bagi can dia pergi jumpa kawan-kawan dia. Jadi dia dah spend time dengan kita orang siang tadi. Sekejap lah buah ni. Okay guys. Itu saja video saya kali ni. Jangan lupa like, comment and subscribe.